kita saling hubungan internet untuk semua rakyat Malaysia. Tak oleh itu, Kerajaan Perpaduan melalui Kementerian Komunikasi dan jugalah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia iaitu MCMC sedang menggiatkan pelaksanaan Puan Jaringan Digital Malaysia ataupun kita panggil Jendela untuk memberikan capaian internet yang lebih baik di kawasan berpenduduk bandar, luar bandar dan jugalah kawasan pedalaman. Usaha ini bertujuan mempersiasiakan rakyat dengan kemajuan teknologi bagi merapatkan kesanjangan integrasi dan juga memperkasa infrastruktur telekomunikasi negara kita.